Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS, 7 April 2021 bersama saya Kazeri Afindi dan saya Balisasari dan antara tajuk-tajuk utama malam ini. MBKS di PKU batal bazar Ramadan langkah berjaga-jaga kekang penularan COVID-19 lebih 1,200 menara telekomunikasi dibina tingkat kelajuan internet, rapatkan jurang antar bandar dan luar bandar. Pelan Induk dirangka, laksana dan realisasi rancangan jadikan mulu sebuah bandar mini. Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU mengambil langkah berjaga-jaga untuk mengekang penularan COVID-19 dengan membatalkan penganjuran Bazar Ramadan di bawah kawasan pentadbiran mereka. Pembatalan itu diputuskan setelah mengambil kira situasi semasa COVID-19 yang masih membimbangkan di Sarawak telah maklumkan kepada pihak-pihak yang telah pun nak terlibatkan diri. Jadi telah pun maklum semalam dan mereka bersetuju lah untuk tidak melibatkan secara bazar. Namun demikian ada sebagian pada tempat-tempat telah pun memohon secara private, secara persendirian. Jadi kita pun sekiranya mereka melibatkan di WKU, kita pun akan menarik balik keputusan kita untuk tidak membenarkan mereka menjalankan aktiviti bazar Ramadan. Namun demikian secara individunya kita tidak ada otoriti untuk untuk menahan uh, usaha-usahawan kita untuk menjalankan perniagaan mereka. Namun demikian pendekatan pihak uh, DBKU pada hari ini untuk memberi nasihat kepada semua pengusaha-pengusaha makanan kita yang menjalankan gerai-gerai perniagaan supaya mereka sentiasa mematuhi garis panduan yang disediakan oleh pihak SDMC. Ya. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, permohonan bagi pembukaan bazar secara individu juga tidak akan diberi kelulusan. Tambah Rahman Junaidi, para peniaga digalakkan menjual produk mereka secara atas talian bagi menjana pendapatan. Sementara itu, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng berkata, keputusan itu diputuskan bagi mengambil langkah berjaga-jaga demi keselamatan bersama. Tambah Wee Hong Seng adalah menjadi tanggungjawab bersama sebagai rakyat untuk mematuhi prosedur operasi standard dan arahan semasa dalam tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat. Antara kawasan yang tidak dibenarkan penganjuran Bazar Ramadan di bawah kawasan DBKU adalah di Bazar Ramadan Satok, Semarak dan Sukmaria. Manakala bagi kawasan di bawah pentadbiran MBKS pula adalah di tempat letak kereta berhampiran pasar komuniti Stutong. Baik lagi perkembangan sama, suasana membeli barang makanan untuk berbuka puasa tidak akan dirasai lagi pada tahun ini apabila bazar Ramadan diputuskan untuk tidak dianjurkan sama seperti tahun lepas tetapi bukanlah menjadi penghalang semangat kita untuk berpuasa. Melalui tinjauan TVS pelbagai pendapat diutarakan mengenai penutupan bazar kali ini. Baiknya dari segi mengekang ataupun menyekat daripada penularan penyakit yang kita tahunya agak amat bahayalah. Kesianlah juga dengan peniaga-peniaga kecil nak biasa yang hilang pekerja pekerjaan sebab PKP itu pun banyak kawan-kawan yang hilang pekerjaan bah. Jadi bilanya option untuk berjual, sedapat si nak berjual. Kesian juga lah, memang mengganggu pendapatan bagi orang yang kos rendah bah. Kesian juga. Bazar Ramadan di YouTube itu rasa macam si macam dolok lah. Uh, si meriah, aa, kurang lah. Aa, macam macam tahun lepas lah, macam tahun-tahun ni. -tahun, rasa si meriah lah, sebab biasa nakah meriah. Tapi bila dah sedar si macam tu, tang sum majalah sunyi lah asa si bias lah perasaan kafe saya dah baca ramadan to sangat sedih sebenarnya sebab kan last saya dah saya bazar sebab covid nak so kami expect tahun to adalah bazar jadi agak sedih lah sebab sepat nak cari dah abc kuih semua Setiap yang berlaku pasti ada hikmah di sebaliknya. Sudah menjadi tanggungjawab bersama untuk mematuhi prosedur operasi standard SOP bagi mengekang penularan COVID-19 dan ramai juga yang menerima ketiadaan bazar Ramadan demi keselamatan semua. Tahun lepas pun tak ada. Tahun ini tak ada. Tak apalah daripada penyebaran penyakit yang ada sekarang ini pun belum lagi tentu bagus. Kan? Oh, Umur nak kata sedih memang sedihlah sebab kita sedih dapat mencari suasana sebelum tu lagi. Tapi kita mesti fikir positif side-nya juga sebab mun mun dah kata bahasa Ramadan tu, nang tahu bergelut-gelut lah kita nak. Kami rasa sangat-sangat kecewa lah. saya sebagai seorang peniaga yang bekerja sendiri, uh, seorang suri rumah tangga yang memang pendapatan itulah yang saya buat untuk belanja anak-anak sekolah aa, dan untuk belanja sendiri lah memang kecil. Uh, untuk pendapat kami uh, bazar Ramadan ditutup tak? Uh, rasa kami memang uh, agak sedih lah walaupunnya ditutup uh, untuk sekali lagi tapi untuk kebaikan semua uh, ia adalah suatu yang uh, kebaikan yang bagus lah uh, perasaan kami sedih lah bila bazar Ramadan ditutup tapi saya tahu ia untuk kebaikan semua, so saya rasa okey jalan tutup sebab mun dibuka kalau mungkin ada kluster lain yang akan muncul. Seterusnya, satu pelan induk akan dirangka bagi melaksanakan dan merealisasikan rancangan untuk menjadikan mulu sebuah bandar mini yang lengkap dengan pejabat-pejabat kerajaan. Tanggungjawab untuk merancang dan membina bandar mini mulu kini diambil oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Tom perancangan ini terletak di bawah unit perancang ekonomi EPU Kerajaan Persekutuan namun telah diambil alih oleh kerajaan negeri. Mulu itu adalah kawasan pelancongan, jadi mesti adalah mini ya, apa -apa, mini township. Kita plan dulu, master plan dengan bangunan pejabat untuk jabatan-jabatan yang ada di situ pun banyak turis datang. Tentulah tidak immigration mesti ada dia pasport. Nombor dua, ya, mungkin kelak ada kastam. Kastam mesti ada. Dah polis mesti ada. Nah, ya, ini jabatan-jabatan yang harus kita tempat di situ. Jadi kita mulah lah mini apa nama uh, township. Kita akan polah masa plan tu. Sibuh nunggu IPU dah kelak Sarawak Kita lah mulah. Dalam pada itu permohonan penduduk Kampung Melinau untuk mendapatkan status kampung rizab juga telah diluluskan dengan penyusunan semula kampung dengan fasiliti lengkap. Banyak projek mampu direalisasikan sekiranya rakyat terus bersatu hati dan memastikan kerajaan negeri terus diberikan mandat pada pilihan raya akan datang. Wakil rakyat dari gabungan Parti Sarawak GPS membuktikan pihaknya tidak hanya bercakap sahaja. Baik, ini berita baik di mana lima pengkalan bagi menempatkan Sarawak Coast Guard SCG atau Pasukan Pengawal Pantai Sarawak bakal dibina di bawah rancangan Malaysia ke-12. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata ini bertujuan bagi menjaga taman laut yang telah diwartakan sekaligus menjaga kesejahteraan nelayan dan sumber-sumber maritim di negeri ini. Kawasan operasi adalah di Taman Laut Marine Parks yang telah diwartakan. Our Gazetted Marine Park. Penguatkuasaan mengikut peruntukan di bawah Undang-Undang Wildlife Protection Ordinance 1998 dan juga National Park and Nature Reserve Ordinance 1998. Our Marine Park covers more than 1.2 million hectares dan juga kita akan menubuhkan lima buah pangkalan untuk Sarawak Coast Guard akan dibina iaitu di Kucing Tanjung Manis Bintulu Miri dan Lawas di bawah rancangan Malaysia ke-12 antara kawasan yang telah diwartakan termasuklah Taman Negara Simalajau, Taman Negara Tanjung Datu, Taman Negara Talang Satang, Taman Negara Santubong dan empat lagi taman negara yang lain. Beliau berkata demikian pada satu sidang media selepas melancarkan penubuhan pasukan Sarawak Coast Guard pada Rabu. Selain berperanan sebagai pelengkap kepada agensi penguatkuasaan lain, SCG juga akan menguatkuasakan undang-undang wilayah di negeri ini. Sarawak Coast Guard akan menguatkuasakan undang-undang di bawah wilayah kita semua. Antaranya ialah ordinan negeri khususnya State Fisheries Ordinance 2003, Forest Ordinance 2015, Wildlife Protection Ordinance 1998, National Parks and Nature Reserve Ordinance 1998 dan yang penting juga Oil Mining Ordinance OMO 1958. Penubuhan Sarawak Coast Guard merupakan inisiatif kerajaan negeri untuk mewujudkan iklim keselamatan terjamin bagi membolehkan dan menarik pelabur asing bertandang ke negeri ini menjelang tahun 2030 sebagai negeri maju bukan saja menjaga kesejahteraan dan keselamatan nelayan, sumber-sumber maritim dan kepentingan-kepentingan lain. Bahkan dengan adanya Sarawak Coast Guard ini, ia sekaligus merancakkan lagi pertumbuhan ekonomi Sarawak yang kondusif dan holistik menjelang tahun 2030. Laporan Akmal Saleh bersama Juru Kamera Awang Azmil, TVS Kuching. Seterusnya, bagi meningkatkan kadar penembusan jalur lebar antara luar bandar dan bandar menjelang 2022, lebih 1,200 menara telekomunikasi akan dibina. Menara itu akan dilengkapi peranti yang membolehkan penghubungan di antara satu titik dengan titik yang lain. Sarawak bakal membangunkan 600 menara telekomunikasi Manakala Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM pula akan membangunkan 686 menara di bawah inisiatif Jalinan Digital Negara Jendela. Ia bermaksud Sarawak akan memiliki lebih 1,200 menara telekomunikasi termasuk yang dibina meliputi kawasan strategik di Sarawak. Tapi apa yang saya sebut di situ ialah signalnya line tu lah yang important dan bagi kita negeri Sarawak kita pun landscape ya kita pun apa nama bukit bukau tu mencabar termasuklah di Mulu tu lagi Mulu lagi keep causecot range of mountains and you have to identify the right alignment for your signal Selain itu bentuk muka bumi serta keluasan Sarawak turut menjadi cabaran kepada kerajaan untuk membina menara telekomunikasi di luar bandar Bagaimanapun, kerajaan negeri di bawah Sarawak Digital Economy Corporation SDEC akan meneruskan usaha untuk meningkatkan jurang jalur lebar di luar bandar. Kelajuan internet di keseluruhan bangunan Mulu Marriott Resort juga akan ditambah baik untuk kemudahan pelawat. Dengan adanya internet berkelajuan tinggi di Mulu, maka usaha untuk mempromosi sektor ekonomi dan pelancongan mampu dilakukan lebih agresif. Menaik taraf prasarana sekolah akan dimasukkan dalam senarai projek program transformasi luar bandar RTP DUN Pantai Damai bermula tahun ini. Ini termasuk kerja-kerja membaik pulih struktur sekolah yang diperlukan. Wartawan TVS Geraldine Chan ada laporannya. Sekarang TVS kru berada di SK Sibu Laut. Dimaklumkan bahawa sekolah ini mempunyai 22 pelajar yang kebanyakan mereka tinggal di Telaga Air. Ada juga yang datang dari kampung Sibu Laut. Sekolah ini mempunyai sejarah yang sudah lama. Jom mari kita melihat keadaan di sekolah Sibu Laut ini. bagi sekolah kebangsaan sibu laut keperluan utama melibatkan bekalan air bersih dan membaik pulih dewan yang uzur laut dan ibu bapa SK Sibu Laut mereka sebenarnya menantikan sekolah buka sebab kita dari segi masalah kehadiran tidak pernah bermasalah daripada sebelum pandemik lagi sebab ibu bapa mengutamakan pendidikan di apa tu yang di kawasan ini tambahan Jelasnya pelajar, guru-guru dan kakitangan sekolah berkenaan terpaksa menggunakan kemudahan perahu untuk ke sekolah. Isu-isu ini merupakan antara tumpuan kerajaan untuk menaik taraf dan membaik pulih keadaan sekolah. Terdahulu, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi bersama jurutera Jabatan Kerja Raya telah meninjau kerja-kerja pembaikan di kawasan kampung Sibu Laut. Kerja-kerja pembaikan ini penting bagi meningkatkan potensi kampung berkenaan khususnya dari segi pelancongan. Ia sekaligus memberi manfaat kepada generasi-generasi yang akan datang. Walaupun mereka tidak mahu menjadi nelayan sebelum masa, kerana mereka ada kerja lain, tapi mereka libat diri ya, kerana potensi itu ada untuk dalam sektor pelancongan. Contohnya, uh, mereka, program mereka ada perahu, ada perahu macam kita naik, -naik tadi. Uh, perahu ini pada asalnya digunakan untuk menangkap ikan. Tapi hari ini, bapa mereka tidak menangkap ikan lagi. Namun demikian saya cadangkan kalau boleh perahu ini kita ubah suai untuk membawa pelancong, pelawat. Senada dengan beliau, Ketua Kampung Sibu Laut Senep Yasin turut menyatakan harapan agar pembangunan di Sekolah Sibu Laut dilakukan secara berterusan. Di Kampung Sibu Laut terdapat banyak produk-produk uh, yang harus kita pertengahkan seperti lobster dan ikan-ikan masin dan uh, kuih tradisional. Uh, semenjak pandemik itu, Barangnya tersekat sikit. tapi alhamdulillah generasi kedua yang kerja di bandar dapat promote, pulang ke kampung dapat promote untuk berjual secara online. Dan alhamdulillah barang yang kami stok semua habis. Uh, masa, uh, masa akan datang tu ke belia-belia kampung akan terus menolong uh, mak bapaknya di kampung untuk promote-promote barang-barangnya uh, untuk jualan secara online lah. Kena si bolak. Saya Jaredine Chan bersama juru kamera Aziz Saleh untuk TVS. Baik, lagi berita tempatan. Sarawak pada Rabu mencatatkan sebanyak 332 kes baru positif COVID-19 dan ini menjadikan jumlah keseluruhan kes meningkat kepada 18,496 kes. Daripada 332 kes baru yang dilaporkan, seramai 47 orang telah menunjukkan tanda dan mengalami gejala jangkitan COVID-19 semasa saringan. Manakala seramai 279 kes yang dikesan adalah terdiri daripada individu yang diberikan perintah kuarantin. Sementara itu, sebanyak 158 kes baru telah pulih dan dibenarkan discharge. Ia ya, menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih atau dibenarkan discharge seramai 15,087 orang atau 81.57% dari jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sarawak. Terdapat dua kes kematian turut dilaporkan pada Rabu. Ryan Mathis dan Arifin Sidik, mereka muda di bawah program See The Signers Sarawak telah dipilih untuk mempromosikan produk perabot mereka ke Singapura. Mereka diberi peluang untuk mempromosikan produk rekaan dan pembuatan perabot mereka. Ia telah dilakukan dalam satu expo sesi webinar Sarawak Furniture Design and Investment Opportunities. Seperti cendawan inoki dan inokitake, rekaan perabot Ryan Matthews ini berkonsepkan minimalis dan eco perabot. And this is a part of my process. And also this a part of my process making the pros the chair. This is my, my kitam mushroom chair. It's a very unique chair. It is ergonomic effects. Green chair because it made of a recycled solid wood. It's a minimalist Manakala rakan Ryan Arifin Romaja dari bau ini berkata, ilham rekaan perabotnya berkonsepkan kerang laut. Mengulas lanjut, Arifin berkata produk perabot dia berkonsepkan pepejal dan kuat seakan kerang. Walaupun bertahun-tahun dibadai ombak, bentuk dan rupa kerang tetap kekal. The chair has acupuncture and ergonomical feature is able to enhance its user levels of comfort and relaxation this chair will give its users the ultimate sensorial experience expo ini dianjurkan oleh perbadanan kemajuan Perusahaan kayu serawak STIDC bersama pejabat perdagangan dan pelancongan serawak singapura status dan Majlis Perusahaan Perabot Singapura. Pengurus Besar STIDC, Tuan Haji Hashim Haji Bojit berkata, ini merupakan satu permulaan yang baik bagi pemuda ini untuk mempromosikan idea dan produk mereka kepada dunia. So one of them is Sarawak Young Designers and we call it says Designers Sarawak and to commercial our furniture Uh, designed by our young designers and of course to attract uh, Singapore uh, investors. Pegawai Peguat Kuasa Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS bakar dilengkapi dengan kamera badan dan ini bertujuan meningkatkan kecekapan dan ketelusan serta memastikan keselamatan mereka ketika bertugas di lapangan. You see, this one is in line with our government together with the Minister of Local Government and Housing, because uh, I think we need to enhance our services uh, through what we call the latest digital technology. Perolehan peralatan ini akan dilaksanakan pada tahun ini selepas impak positif percubaan pada penghujung tahun lepas, di mana satu set kamera badan secara langsung meningkatkan penggunaan teknologi dan tahap integriti dalam melaksanakan tugasan harian. We are having three at the moment. All right, we are having three, but uh, uh, two is not on on live. The other one is, so we are waiting for another two to come in. So we are going to get around five to six. So once it is, uh, you know, running smoothly, all right, then uh, we will have uh, more to come in. Inisiatif ini merupakan sebahagian daripada tindakan proaktif MBKS untuk memantau tingkah laku pegawai ketika berada di lapangan selain menggunakan rakaman sebagai rujukan atau bukti sekiranya terdapat sebarang kejadian yang tidak diingini berlaku. Penggunaan kamera badan oleh pasukan penguat kuasa MBKS akan dikuatkuasakan sepenuhnya pada bulan Mei kelak dengan pelancarannya akan dirasmikan oleh Datuk Sri Dr. Sim Hian. Lagi perkembangan dalam negeri, seramai 37 orang pemohon telah menerima surat tawaran projek Rumah Spektra Permata RSP Kemuyang Sibu pada Rabu. Ia merupakan projek di bawah skim pembesaran kampung dan keutamaan diberikan kepada mangsa kebakaran di Kampung Datuk pada tahun 2013. Penyerahan kunci kepada penerima akan disegerakan dalam masa satu bulan dari sekarang. Mereka hari ini adalah menerima surat tawaran, okay, belum lagi menerima kunci. Okay, kunci kita menunggu uh, apabila uh, OP-nya lengkap nanti. Okay, misalnya OP perlu melalui uh, local government juga, melalui uh, fire brigade ataupun uh, jabatan bomba. Tapi mungkin dapat dicepatkan dan kita jangka proses tersebut mungkin boleh dalam masa satu bulan inilah. Tapi saya hasrat saya untuk menyerahkan dulu surat tawaran. Supaya mereka tahu mereka telah mendapat uh, rumah tersebut. Ini tujuan kita pada hari inilah. Penerima juga dijangka boleh berpindah ke rumah tersebut pada bulan Mei. Terdapat dua fasa pembinaan, iaitu 110 untuk fasa pertama dan 76 untuk fasa kedua. Uh, saya, kita jangka we plan to have it uh, end of the uh, end of uh, May, uh, end of May. After raya lah betul lah. Because next month next week is already puasa. It's not easy to move during fasting month lah. Uh, kita ada dua fasa, dua dua iaitu pertama 110 di bawah HDC yang tengah siap dan satu lagi di bawah uh, LCDA 76, 76 unit. Jadi totalnya ada 186 unit lah. Satu unit rumah Spektra Permata bernilai RM90,000 sehingga RM120,000 merupakan antara rumah mampu milik yang dilengkapi dengan bekalan elektrik, air dan sistem perparitan. Projek pembangunan RSP Kemuyang bakal menjadi penanda aras baru untuk skim perumahan mampu milik di Sarawak yang menyediakan suasana kehidupan baru yang kondusif kepada penduduk. Menyaksikan Menyaksikan ha, siapakah Andre Arifianto? Beliau penyanyi dari Indonesia yang bertanding dalam rancangan TV Stars yang dianjurkan oleh TVS. Berasal dari Atambua, Nusa Tenggara Timur, Andre amat meminati penyanyi Malaysia Datuk Sri Siti Nurhaliza. Video cover lagu penyanyi popular Malaysia Datuk Sri Siti Nurhaliza oleh Andre mendapat tontonan ramai. Lagu Siti Nurhaliza pun nama merindu yang didendangkan oleh Andre mendapat 20 juta tontonan. Lagu Nirmala 2.3 juta penonton. Wajah kekasih ditonton 2.5 juta. Pada 6 April, Andre menjadi challenger dalam TV Stars untuk merebut satu daripada enam tempat yang disediakan untuk menjadi ahli Dream Team. Mendendangkan lagu Piramli, Malam Bulan di Pagar Bintang. Andre berjaya memukau dan menambat hati penonton. Beliau menyingkirkan seorang peserta untuk mendapat tempat dalam enam terpilih di TV Stars untuk marah seterusnya. Saksikan persembahan Andre yang bersahaja tetapi menghiburkan. Gadis beri senyuman pada bujang idaman TV Stars ke udara setiap selasa jam 8.30 malam waktu Malaysia di saluran Astro 122 dan MyFreeView 122 serta YouTube, Facebook dan Instagram TV Stars Baik, sedikit berita sukan. Legenda badminton tanah air Datuk Bisbun Sidik berpendapat juara perseorangan lelaki All England 2021 Lee Zijia punya persamaan dengan bekas pemain nombor satu dunia dan jagoh badminton negara Datuk Lee Chong Wei. Pengarah teknikal skuad badminton remaja negara itu berkata persamaan tersebut dapat dilihat dari segi keupayaan serta karisma Zijia selain pembawaan dirinya dalam meniti kerjaya menjadi seorang pemain terbaik di persada dunia. Terdahulu yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Pemaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah pada selasa berkenan meraihkan skuad negara ke All England 2021 dalam majlis jamuan teh di Istana Negara. Pada majlis itu, Seri Paduka Baginda berdua turut berkenan menerima persembahan raket digunakan pemain perseorangan lelaki negara Lee Zijia sewaktu memenangi perlawanan akhir All England 2021 bulan lepas. Baik, laporan itu tadi mengakhiri Utama TVS malam ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Baik dan sebelum itu kami tinggalkan anda dengan video salji pada musim bunga di Leuven Belgium. Saya Malisa Sari dan rakan penyampai saya malam ini. Dan saya Ghazri Afindi, salam hormat dan selamat malam. Selamat malam. malam.